Jauh perjalanan, luas pemandangan. Pepatah Melayu ini cukup sinonim dengan pemancing. Untuk trip kali ini, aku berpeluang untuk pergi jauh sedikit untuk melihat negeri orang dan untuk pancing ikan yang belum pernah lagi aku pancing. Jom ikut aku punya trip. Okey, sekarang ni aku transit dekat KK dan aku akan sambung aku punya penerbangan pergi ke Kuala Lumpur. Kali ni aku tak ada flight direct. Daripada Tawau tak ada flight direct, aku terpaksa transit dekat KK. Tapi tak apa, kita layan. Jom. Jadi pagi ni aku berada dekat kampung dulu. Tadi petang semalam sampai dari KLIA. Aku akan balik kampung dulu, aku balik tengok-tengok mak kejap. Kemudian hari ni petang ni pukul 1 atau pukul 2 macam tu flight aku pergi ke Senai. Jadi perjalanan aku daripada Tawau pergi ke KK, ke KK ke KL. Sebab apa tak direct? Sebab tiket habis, jadi aku terpaksa belian transit. Lepas tu aku ambil keputusan untuk balik kampung kejap, tengok mak, tengok rumah apa semua kan. Lepas tu petang karang aku akan fly pergi ke Senai. Lepas tu dah sampai ke Johor nanti, aku akan tidur satu malam dekat Johor. Kemudian baru aku pergi ke lokasi tempat aku nak pergi. Kali ni agak seronok. Ini unplanned trip. Jom, let's go. Okay geng, sekarang ni aku dah selesai check in bag. Dan tadi dapat notification, dapat email aku punya flight ke Johor Bahru delay. Jadi aku ada extra lebih kurang 45 minit lah. Tapi tak apa, aku relax stay sini dulu. Nanti sampai Penang petang nanti, Penang sampai JB petang nanti aku update lagi. Pergi cari makan dulu lah, ataupun cari minum dulu. Jom, tak apa, tak ada kelang kabut pun, kita tak ada rushing. Dan akhirnya kapal aku berlepas juga dan aku bertolak lah daripada KLIA 2 pergi ke Johor Bahru. Perjalanan tak jauh, hanya lebih kurang 35 minit sahaja dan tak sempat panas punggung pun. Dan kita pun sampai di lapangan terbang antarabangsa Senai, Johor. Oi, gelap gelita lah geng. Alright, selamat pagi. Hari ini aku dah sampai ke daerah satu daerah di Johor ini. Dan aku sekarang ni dah berjumpa dengan Tekong. So kita akan masuk awal sebab kita nak masuk kawasan pagi. Kawasan tu pagi lah. Aku naik dengan Tekong Zaidi dan perjalanannya jadi aku akan tunjukkan. Sekarang ni masih gelap lagi. Kita akan naik 4-wheel dulu. Naik 4-wheel masuk ke dalam. Nanti aku akan tunjukkan, aku akan update dari semasa ke semasa. Okay, sekarang ni nak buat video banyak pun tak boleh sebab gelap. GoPro ni dia tak bagus kalau low light. Okay geng, jom kita pergi ke spot. Syukur Alhamdulillah sampai juga ke lokasi yang aku nak pergi ni, yang tempat yang kita tak rancang ni. So ni ada tasik yang kita akan mancing kejap lagi. So difahamkan tasik ni dihuni oleh Temensis lah sejak beberapa tahun yang lepas. Cuma kali ni dia punya populasi semakin meningkat lah. Tengok hari ni hopefully aku punya target nak dapat lesen lah dekat sini. Sementara so hari ni ada 2 boat. Satu Alu, satu lagi IB. Lama geng tak main BB. Ni bukan BB, ni Temensis. Sama juga Peacock Bass tapi dia subspecies yang lain lah. Spesies yang berbeza. Alright geng, kita dah bermula. So ni lah dia, aku dengan Kak Z dan juga tekong kita ni lah Abang Zaidi. Jadi matlamat kami sama. Saya dengan Kak Z pun tak pernah lagi dapat Temi. Untuk pengetahuan semua mungkin yang tahu-tahulah kan. Tapi ramai juga aku tengok yang tak tahu. Temensis dengan Peacock Bass ni dia sebenarnya 2 spesies yang berlainan. Walaupun kedua-duanya Peacock Bass, tapi Temi ni dia spesies yang lain. Ni Temi ni ada banyak-banyak spesies lah. Aku datang sini sejauh ini untuk cari Temensis. Beza dia, Temi ni dia boleh membesar sehingga kalau kita main PB atau main Temensis ni, kita pakai sentimeter. So PB ni Temensis ni dia boleh membesar sampai 70-80 cm. So kalau ikut berat timbangan 5-6 kilo macam tu lah dia boleh membesar. Tapi Peacock Bass biasa, butterfly, mono apa yang kau main biasa tu, dia tak boleh membesar tahap tu. Tu beza dia. Dan dulu Temensis ni tak ada di Malaysia. Namun sekarang ni dia dah banyak membiak. Dia dah yalah macam-macam lah kan. Dan dia jadi orang kata antara ikan game fish pilihan kasta lah. Alright. Cuma walaupun ada perdebatan lah berkaitan dengan ikan pendatang dan sebagainya, tapi saya tak nak ulas isu tu. Okay, apapun sekarang ni matlamat saya nak dapatkan Temensis pertama dalam hidup saya. Jom kita mancing terus.
Kak Zee dah semangat-semangat lah pilih-pilih gewang. Semangat, Gewang guys. Rasanya Kak Zee try dulu ni. Amin. Pagi ni nampak macam okey sebab banyak Temensis rising. Dan dia ni macam main toman juga. Kita nampak kelibat dia main kat air dan kita akan baling dekat rising tersebut. Dan pagi ni kita nampak beberapa rising yang besar lah saiz dia. Dan kita cuba untuk dapatkan juga. Mudah-mudahan dia buka mulut pagi ni. Tak kisah sebab akak dia duration tak ada pun. Itu bukan PB. Kalau baling itu baling je. Baling ni, baling sekejap. Saya drop sekejap je. Lepas tu kita taruh macam biasa, kita main je. Oh, toman pun ada sini mah. Ada tak kita banyak. Tadi tu saiz tu dia lain tu, kuat dah. Situasi dekat sini, tadi pagi memang banyak rising. Tetapi ikannya langsung tak nak buka mulut. Apa yang berlaku sekarang ni dah masuk waktu tengah hari tau sebenarnya. Aku dah cuba pelbagai teknik dan akhirnya aku buat keputusan untuk gunakan worm. Sebab aku jangkakan yang ikan sekarang ni mungkin berada dekat kawasan dasar dan mungkin juga tidak aktif. Jadi aku cuba gunakan cacing ini atau worm ini untuk ketuk-ketuk ataupun heret dasar. Harap-harap dia buka mulut. Kita cubalah ikhtiar pelbagai cara. Alright. Ini saja heret dasar dulu. Macam dari siapa pakai apa lupa dalam budak dari pakai ni. Ni betul-betul apa orang kata korek ni. Tengah aku ketuk-ketuk dasar, tiba-tiba gewang Kak Zee kena ragut. Mantap Kak, mantap Kak. Diri akak ni. Saya rakam. Tak bawa tak? Tak bawa. Alamak. Bawa tinggal. Jadi Kak. Kak Zee dulu. Tak tadi tinggal mata saya. Mata standard. Kak Zee sudah dapat strike. Alamak, dia tak rot saya. Okey. Tahu tinggal ke? Okay, grip. Dah pergi buat hal lah tadi. Mantap Kak. Main bawah ha. Nampaknya PB teman sis sudah mula membuka mulut. Oh, saiz 50 Kak. Tak kisah apa, janji nak naik. Janji landed. Oh, bagi dia lipat. Okey. Solid. Temi geng, inilah yang dicari geng. Solid. Okey. Alhamdulillah. Mantap. Kalau kat pun gambar ni kan, macam kat Safety International. Macam Fifi tadi. Alright. Ngambang. 50 ada ni. 50. 50 ni. Mantap. Normal size. Mantap Oh, Kak. Kehebatan Kak Zee memancing tengok. Mantap. Oh, 50 lebih. Oh, 55, 56. 56. 56. 56 setengah. Ni, sini. Ya. Ada grip. Sabun lah juga. Terung. Buat mana nak bawa kan? Okay Kak. Allah. Kuat dulu dia petuk. Dia patuk. Tadi pun tak kuat macam ni. Kenapa dia tak jumpa gewang saya? Ini tidak air. Yang ini memang dia patuk, memang rasa. Dia ragut Dia ragut kanan.
Oh, situ banyak kayu-kayu. Patut lah. Okey. Oi. Bagi satu. Oi. Yang boleh power dia je lah. Dia selalu kat power. Yang selalu beli kakak rokok apa? Rod tu dia lah. Sekali pau ribu-ribu strike. Kak Z jugalah. Kak Z jugalah. Kenapa Kak Z main tipu? On camera tak? Macam mana dia boleh makan? Sama je kita gulung. Kak Z bagi guys. Jangan heboh-heboh. Buat sebelah nampak. Perlu size. Good control. 70 ni. Good control. Kan dia lagi kuat lagi tadi lah. Macam tadi tapi dia kuat kan. Alhamdulillah. Ni jantan. Alhamdulillah. Aduh. Sekejap Kak ambil punya tu. Mantap guys. Aku cukup happy. Mantap ya. Berapa cm ni? Macam tadi ni 50 lebih. Ni dah kurang. Tapi rasa dia kuat dia jantan. 6 pound. 5 pound. Baru masa kedua. Sekejap. Lalu. Bismillah. Mana ada mana-mana. Ui, panas. Okay. Siap. Sorry. Okay. Boleh? Alright. Okay, geng. Second half, kas kedua. Kas pertama, second half. Bismillah. On. Okay, come on. Size. Size. Dia biasa lah. Okay, come on. Ui. Okay. Agak tunggu je. Okay. So, okay. Besar tu. Ui. Kawan baru sampai tengok dah strike. Mantap. Sama ni. Sama je. Ya, pukul juga. Rasa besar lagi ni. Besar ni. Tengok kudu gaya. Macam dia panjang kan? Dia panjang. Sama. Di sini. Dulu. Alah. Sama. 5. Lebih sikit. 5.
55. Semua Oh 55 tapi nampak besar. Sekejap kami nampak gambar. panjang. Nak gambar tak? Oh, mantap geng. Sama saiz 65, 55. Akan nak. 3 ekor sudah naik. Saya lagi. Manakah anda, wahai Temi? Kenapa anda tak nak makan macam saya? Alamak. Ui, aku nampak. Aku nampak termosis timbul. Cakap macam apa? Macam toman. Okey. Oh, okay. Atai dia sikit. Dia mabuk. Atai dia sikit. Pegang dia terus. Jep. Ayo, PB. Manakah anda? Wahai Temensis. Wahai Temensis. Okey geng, maka selesailah sudah aku punya pemburuan mencari lesen Temensis. Nampaknya masih belum diberi rezeki lagi. Tak apa. Itulah dia memancing geng. Situasi kat sini tak tahu apa yang berlaku. Ikan dia punya tabiat ada pelik sikit. Pagi dia aktif tapi tak nak makan. Dah mula ada matahari dah panas, dia makan. Lepas tu bila petang air dah okey, dan ikan langsung munculkan diri pun tak ada. Lagi nak makan memang tak ada lah. Bukan kami saja, ada 2-3 bot tadi pun sama juga. So maknanya memang keadaan keseluruhan begitulah. Tapi apa pun tahniah pada Gazi. Dia pun first time juga tapi dapat juga ada 2 ekor. Jadi apa pun terima kasih kepada Abang Zaidi bawa aku hari ni pergi mancing kat sini, ambil pengalaman. Sebenarnya ni trip yang singkat ni, InsyaAllah nanti ada rezeki aku akan datang balik. Dia memang saja tu, dia tak nak bagi aku tak nak datang lagi kan. So dia suruh datang lagi. Kalau dapat besar aku tak datang lah. Tapi itulah dia. Ni nak dia geng. Sorry tak ada aku punya video strike, tak ada. Aku dah usaha cuba yang terbaik. Itu Tuhan dah tentukan lah, tak ada lah. So inilah dia mancing. Okay geng, terima kasih. Kita jumpa lagi bila akan datang. Kalau korang nak casting Temi, cari Abang Zaidi. Nanti aku letak nombor telefon kat bawah. Okay, jom, ciao. Geng, ada benda yang aku nak kongsikan dekat korang lah. Sebenarnya aku pergi trip main Temensis ni, aku tak ada banyak masa. Aku ada masa 1 hari je sebenarnya yang boleh aku berkesempatan lah. Dan apabila aku pergi sana, aku tidak diberi rezeki, aku tak dapat ikan kumpau. Tapi Kazi dapat dan lock dia punya lesen. Okey, tetapi nak dijadikan cerita, selepas itu tiba-tiba Abang Zaidi PM Kazi. Dia bagi tahu kalau aku dapat curi masa sebelum aku balik Sabah untuk aku datang lagi. Dan kali ni dia nak belanja. Terima kasih Abang Zaidi. Mungkin abang rasa, mungkin abang terkilan agaknya sebab saya datang daripada jauh, tak dapat apa yang saya target. Tapi sebenarnya jauh dalam hati saya reda je. Saya faham akan ketentuan rezeki. Tetapi kalau orang kata Abang Zaidi tanya apa sempat tak untuk curi masa, dan aku tengok jadual aku sebelum aku fly, dan aku dapat masa sikit lah. Aku ada masa 2 jam saja sekarang ni untuk pergi unlock atau untuk pergi main Temensis lah. Aku tidak meletakkan harapan, tapi apa pun kita kena berusaha mencuba. Kemungkinan masa yang singkat ini kita dapat peluang lah diberi rezeki. Dan sekarang ni aku pun tadi terus uruskan cari kereta apa semua, sebab jarak aku dengan tempat Abang Zaidi kira-kira 1 jam 40 minit jauh. Aku usahakan juga, mana tahu kali ni rezeki menyebelahi aku, InsyaAllah. So now aku on the way ke sana, dan harap kita dapat sampai on time, kita dapat masa yang panjang sikit untuk kita dapat masa ataupun kita dapat main lama sikit lah. So now jom gerak. Okay geng, peluang kedua. Sekarang pukul 4.50 baru nak luncur. Hopefully kita dapat manis-manisnya. Turunkan bot dulu, jom.
rata-rata dia bersepah. Oh, tu frenzy. Sian kau cari. Tu boiling. Yang tadi tu ada. Oh ya, yang tadi. Dia lari dia. Oh, macam sebarang weh. Macam Sorry kau cari. Sorry. ikan ke? Kan. Besar tu. Kecil je ni. Sedang. Lucut ke? Allah. Betul. Betul ke? Tadi ikan lah. Dia Geng. lawan. Geng. Apa? Ini dia kata ikan. Hati dah boleh buat pandai lawak tu. Siap sembak tu. Okay, aku dah mark kat sini. Keputusan dia, geng. Allah masih tak benarkan, tak izinkan aku untuk dapat rezeki termensis. Tapi tak apa, inilah dia ujian, inilah dia pengalaman memancing. Walaupun aku mengembara sejauh ini, pulang tangan kosong bukan senang yang kita nak hadap. Tapi inilah pengalaman yang mendewasakan kita. Terima kasih tonton video ni. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.